أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini seperti yang dijanjikan, yaitu setiap malam mengisi kekosongan di antara maghrib dan isyak, maka kita ada sedikit kuliah, ya. Khususnya kuliah ini ditujukan kepada para jemaah yang hadir pada malam ini dan juga pada tuan-tuan, puan-puan. Jadi tajuk kuliah kita pada malam ini khusus tentang ibadah korban, ya, khusus tentang ibadah korban. Kerana tidak lama lagi kita akan menyambut Hari Raya Aidil Adha, dan apa yang berlaku sebelum itu adalah tentang ibadah korban. InsyaAllah supaya kita faham, ya, tentang ibadah korban ini bagaimana dan apakah yang perlu kita lakukan tentang ibadah korban, InsyaAllah. Yang pertama sekali, korban itu apa dia? Apakah yang dimaksudkan dengan korban? Pertama sekali, ya, korban yang dimaksudkan dengan korban adalah yaitu dipanggil an'am ataupun binatang ternakan. Binatang ternakan sahaja yang boleh dijadikan korban, ya. Selain daripada binatang ternakan, selain daripada bukan binatang ternakan, maka dia tidak boleh dijadikan korban. Makna binatang ternakan ini adalah binatang peliharaan, seperti apa dia? Unta, lembu ataupun sapi, dan kambing ataupun kambing biri-biri. Jadi kalau ada orang buat ibadah korban, Ustaz, saya ingin buat ibadah korban ini, saya jumpa rusak ataupun payau satu ekor, jadi saya nak jadikan ibadah korban, boleh atau tidak? Hukumnya tidak boleh. Kenapa tidak boleh? Kerana dia bukan binatang ternakan yang biasanya kita buat ataupun kita pelihara, ya. Jadi artinya korban ini ialah binatang yang disembelih yang terdiri daripada unta, lembu atau kambing untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Yaitu dilakukan pada bila? Pada hari raya Aidil Adha sahaja. Dalilnya apa, tuan-tuan? Dalilnya surah Al-Kautsar yang selalu kita baca, ya. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Itu dalilnya. Fasalli li rabbika wanhar. Maka dirikanlah sembahyang ataupun salat kerana Tuhanmu dan berkorbanlah, ya. Maka maksud berkorbanlah mengikut pendapat yang paling sahih ialah mengorbankan ataupun, kata para ulama, menyembelih binatang korban. Ini disebut dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari yang maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah berkorban dengan menyembelih 2 ekor kibas yang berwarna putih dan bertanduk. Baginda sendiri yang menyembelih kedua-duanya, dan baginda telah menyebut nama Allah, bertakbir sambil meletakkan kakinya di atas tengkuk kibas, ya. Sebelum kita teruskan, malam ini kita buka kitab daripada kitab Matla'ul Badrin, ya, kitab Matla'ul Badrin yang karangan Syekh Muhammad Daud Al-Fatani.
Kemudian hikmah disyariatkan. Seharusnya diketahui bahawa korban merupakan satu ibadah pada Allah Ta'ala, dan hikmah serta faedah bagi sesuatu ibadah selain dari hikmahnya untuk menyatakan pengabdian diri dan tunduk kepada Allah merupakan satu perkara yang pasti ada pada setiap ibadah yang disyariatkan. Di antara hikmah yang paling jelas yang berkait dengan ibadah kurban ialah menghidupkan erti pengorbanan yang besar yang telah dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam ketika Allah mengujinya dengan perintah supaya menyembelih anaknya Nabi Ismail alaihissalam. Kemudian Allah menebusnya dengan suatu penyembelihan yang agung, yaitu seekor kibas yang diturunkan oleh Allah, dan Allah memerintahkan Nabi Ibrahim menyembelihnya. Jadi tentang hewan kibas yang disembelih oleh Nabi Ibrahim, pada satu riwayat itu yang disebut banyak ceritanya dalam Al-Quran, inilah yang saya sebut beberapa minggu yang lepas, yaitu tentang makhluk Allah yang lahir-lahir tanpa ibu. Ada 5 makhluk Allah yang lahir tanpa ibu. Di antaranya inilah kibas, ya. Dia tidak ada ayah dan tidak ada ibu, tiba-tiba Allah jadikan di depan Nabi Ibrahim. Kemudian apakah hukum berkorban? Ibadah kurban ni apa hukumnya? Hukumnya mengikut mazhab kita. Malam ini kita akan bercerita tentang mazhab Imam Syafi'i sahaja, ya. Kita tidak sentuh mazhab lain sebab majoriti orang-orang Malaysia ataupun di Nusantara ini bermazhab Imam Syafi'i dalam ilmu fiqh. Jadi hukumnya, hukum beribadah kurban ini adalah sunat muakkad, ya, sunat muakkad bagi setiap orang Islam. Sunat muakkad, ya, bukan wajib, tetapi hukumnya sunat muakkad, artinya sunat yang sangat dituntut. Sunat yang sangat dituntut. Yang pertama, apabila seseorang mengisyaratkan kepada binatang miliknya, ya, tentang ibadah kurban ini, maka hukumnya sunat muakkad, tetapi saya bacakan terus kitab ini, tetapi akan menjadi wajib dengan sebab 2 perkara. Ibadah kurban itu asalnya hukumnya sunat muakkad, tetapi akan menjadi fardu ataupun wajib disebabkan 2 perkara. Yang pertama disebabkan dia bernazar. Disebabkan dia bernazar. Contoh macam mana? Contoh begini, kalaulah dia ni suami isteri, sepasang suami isteri, belum mempunyai anak, sudah lama berumah tangga, belum ada zuriat. Jadi dia pun bercadang dan bernazar dalam hatinya, bahkan disaksikan oleh istrinya. Dia kata, wahai istriku, abang bernazar sekiranya aku dapat anak, kita dapat anak tahun ini, maka tahun ini kita akan berkurban, beribadah kurban tahun ini. Jadi ketika itu hukum orang itu sahaja hukumnya wajib. Wajib dia ditunaikan. Hukum berkurban bagi orang itu wajib. Padahal asal ibadah kurban ini sunat muakkad, tetapi oleh kerana dia bernazar, ya, kalau dia dapat anak maka dia akan buat ibadah kurban, maka ketika itu hukumnya wajib baginya, bagi orang itu. Ya, apa salah? Contoh, kalaulah anakku ini lulus dalam peperiksaan contohnya, aku akan bernazar, maka baginya wajib bagi orang itu, ya. Ini sebab yang pertama. Sebab yang kedua, kata para ulama, adalah sekiranya seseorang itu mengisyaratkan kepada binatang miliknya yang sesuai untuk dikurban, seperti dia menyatakan, aku akan kurbankan kambingku ini, aku akan kurbankan kambingku ini pada tahun ini, maka bagi dia jatuh wajib, bukan sunat muakkad. Aku akan kurbankan kambingku ini pada tahun ini, maka baginya pada hari itu wajib kurban pada tahun itu. Tetapi dengan syarat hendaklah binatang itu kambingkah, untakah, sapikah ataupun lembu miliknya sendiri. Kalau milik jirannya tidak boleh. Tiba-tiba di jirannya itu ada lembu seekor. Itu lembu jiran tu, itu kurbanku tu tahun ini. Tidak boleh. Sebab itu bukan miliknya, itu milik orang lain. Syaratnya miliknya sendiri.
ini kambing berjalan-jalan, dia nampaknya tepi jalan, ini korban kunit pada tahun ini. Tidak jatuh wajib sebab bukan miliknya, milik orang lain. Syaratnya miliknya, bagi dia wajib. Padahal asalnya sunat muakkad. Kemudian siapakah yang dituntut supaya berkorban, buat ibadah korban? Siapa? Sesungguhnya korban disunatkan kepada sesiapa yang mematuhi syarat-syarat ini. Ya, ada 4 syarat. Ada 4 syarat untuk kita beribadah korban. Yang pertama, mestilah orang itu orang Islam. Mestilah orang itu orang Islam. Oleh itu kepada yang bukan Islam tidak boleh. Contoh, kita jumpa kawan, dia bukan Islam, bukan Muslim, aku nak sama-sama dengan kawanku ini untuk buat ibadah korban, tidak boleh. Ibadah korban hanya untuk orang Islam. Yang kedua, balik sampai akhir balik. Laki-laki sudah sampai akhir balik, perempuan pun sudah sampai akhir balik. Kalau dia masih bayi tidak boleh, kanak-kanak tidak boleh. Ini korban, bukan akikah. Akikah lain cerita, ini korban dulu, akikah lain kita cerita, ya. Korban, ibadah korban dengan ibadah akikah lain. Kemudian yang ketiga, berakal. Orang itu ada akal. Kalau dia senteng ataupun miring-miring ataupun tidak waras, ataupun orang gila lah, tidak berakal, tidak boleh. Tidak diwajibkan ataupun tidak disunatkan baginya untuk buat ibadah korban. Tidak disunatkan sebab dia orangnya tidak waras, ya. Tidak disunatkan. Bahkan bukan setakat ini, kalau orang gila tu dia gila permanen lah, gila tetap kekal lah, bukan setakat ibadah korban, bahkan sembahyang pun tidak diwajibkan sebab dia tidak berakal. Dia sama dengan hayawan ataupun makhluk lain yang tidak berakal. Yang keempat berkemampuan. Berkemampuan dengan memiliki harta yang lebih untuk korban, iaitu melebihi daripada nafkah untuk dirinya dan keluarganya. Contoh yang kata ulama yang maksud berkemampuan itu begini, dia untuk makan minumnya cukup, kan? Untuk makan minum cukup, untuk pakaiannya cukup, untuk tempat tinggal dia dengan anak isteri cukup. Tetapi dia ada kelebihan lagi sedikit, ada simpanannya lagi dalam bank contoh. Maka orang ini berkemampuan, cukup syarat untuk berkorban. Malangnya sekarang ni, ya, ramai di antara rakan-rakan kita yang berkata, saya tidak mampu Ustaz untuk berkorban 700, bukan senang cari, kan? Sebenarnya kalau ikut kita ni mampu, sebab kalau harga korban sekarang lebih kurang satu bahagian ya, kalau sapi itu lebih kurang RM700 ataupun RM750 harga sekarang. Ini kalau di Malaysia. Jadi kalau kita tidak mampu berkorban di Malaysia, contoh mahal 700 atau 750, susah juga ni kan. Berpikir kita, carilah jalan untuk berkorban di luar negara. Boleh? Ulama kata boleh. Contoh, kita beribadah korban di Kamboja, boleh. Di Kamboja murah saja korbannya, lebih kurang RM280 ke RM300, lebih kurang begitu. Kenapa? Kerana harga duit mereka rendah daripada Malaysia. Rendah. Harga duit Kamboja rendah dari Malaysia. Jadi murahlah. Jadi kita boleh wakilkan orang di sana untuk berkorban bagi pihak kita. Nanti kita ceritakan bagaimana caranya dan bagaimana cara niatnya untuk kita beribadah korban di luar negara. Ini bagi mereka yang tidak mampu di Malaysia. Mahal, 700 ataupun 750 sekarang, satu bahagian. Okey, kemudian binatang yang disyaratkan untuk berkorban, sudah kita sebutkan tadi, iaitu tidak sah korban kecuali dengan unta atau lembu ataupun kambing biri-biri ataupun kibas. Kalau ada orang berkorban, Ustaz, saya ada kuda 1 ekor di rumah. Kuda ni tidak dipakai sudah Ustaz, tidak boleh. Ataupun pelanduk, tidak boleh, ya. Kerana ini berdasarkan dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran surah Al-Hajj, ya, ayat 34. Walikulli ummatin ja'alna masakan liyadhkuru ismallah ala ma razaqahum min bahiyanatil an'am. Maksudnya, dan bagi tiap-tiap umat kami disyariatkan penyembelihan, yakni ibadah korban, supaya mereka menyebut nama Allah terhadap binatang ternakan
yang telah direzekikan Allah kepada mereka. Al-an'am itu binatang ternakan, ya. Perkataan binatang ternakan ataupun al-an'am sebagaimana dalam ayat dia tadi bermaksud tidak terkeluar daripada 3 jenis binatang yang kita ternak, iaitu unta, lembu ataupun kambing. Juga berdasarkan bahawa tidak diriwayatkan daripada Nabi SAW dan para sahabat bahawa mereka berkorban selain daripada binatang ini. Dan yang paling afdal kata para ulama adalah unta, yang paling afdal, kemudian lembu, kemudian kambing. Kemudian harus berkorban dengan 1 bahagian daripada 7 bahagian unta dan lembu. Artinya seekor unta boleh dibahagi pada 7 bahagian. Seekor unta boleh dibahagi pada 7 bahagian. Begitu juga lembu boleh dibahagi pada 7 bahagian. Adapun kambing 1 bahagian saja. Kambing tidak boleh dibahagikan kepada ramai orang, 1 bahagian. Ya. Persoalannya, persoalan. Contoh, ada orang tanya, Ustaz, bolehkah satu keluarga, contoh ayah, kami satu keluarga, ayahku berkorban untuk kami satu keluarga, bolehkah? Ada orang bertanya begitu. Hukumnya tidak boleh. Hukumnya si ayah berkorban untuk pihak isteri dan anak-anak tidak boleh. Kerana satu orang satu ibadah korban, 1 bahagian. Tidak boleh 1 kambing sampai 10 orang, tidak boleh. Ya. Kalau makan tu boleh, itu lain cerita. Ini korban, ibadah korban pahalanya. Tetapi kata ulama, kalau dia niatkan, contoh ini ibadah korban ayah kami yang beribadah korban untuk kami satu keluarga, tapi pahalanya tu aku kongsikan pada anak istriku, itu boleh. Pahalanya. Tapi si penama korban ayahnya tetap seorang. Tidak boleh 1 ekor kambing 7 orang kah 8 orang kah, tidak boleh. 1 ekor kambing 1 orang saya kata ulama. Begitu juga unta 7 orang. Begitu juga sapi ataupun lembu 7 orang. Nanti kalau tidak paham boleh tanya. Kemudian ini disebabkan oleh hadis Nabi juga, hadis sahih daripada Imam Muslim. Ya, dalam kitab ini sebut tentang hadis sahih lah. Yaitu kata Jabir radhiyallahu an, katanya kami melakukan korban bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada tahun Hudaybiyah dengan dibahagikan seekor unta kepada 7 bahagian dan seekor lembu juga dibahagikan pada 7 bahagian. Okey, syarat-syarat binatang kurban. Syarat, ya, binatang kurban pun ada syaratnya. Yang pertama umur. Ya, umur. Pertama umur. Syarat bagi unta mestilah umurnya sudah memasuki tahun ke-6. Dan syarat bagi lembu dan kambing mestilah telah memasuki umurnya tahun ke-3. Maksudnya kalau kambing itu sudah masuk umur tahun ke-3 sudah layak untuk jadikan kurban. Begitu juga dengan, ya, kambing dan lembu masuk tahun ke-3 sudah boleh, kata para ulama. Contohlah ada kambing itu masih baru 1 tahun, masih kecil lagi, tidak boleh, ya, masih dia melebihi sekurang-kurang sampai ke 3 tahun. Manakala syarat bagi kambing biri-biri, kambing biri-biri lain sikit daripada kambing biasa yang di Malaysia kita ni. Kambing biri-biri ni dia biasanya bulunya tebal. Mestilah umur sudah masuk tahun kedua atau gigi hadapannya telah gugur. Gigi hadapannya telah gugur, ya, kerana bersalin gigi. Biasa kambing tu dia pandai bersalin gigi, macam kita lah, kanak-kanak kan dia pandai bersalin gigi. Walaupun belum sampai 1 tahun. Ini berdasarkan hadis riwayat Imam Ahmad. Ini bagi kambing biri-biri, kalau sudah bersalin giginya sudah bersalin, walaupun tidak sampai 1 tahun, kata ulama berdasarkan hadis Nabi, maka sah dijadikan kurban. Sebab itu Nabi dalam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu an katanya, sebaik-baik binatang kurban ialah kambing biri-biri yang berusia 2 tahun. Sebaik-baik, seafdal-afdal, ya. Kemudian yang tadi yang pertama umur, yang kedua tidak cacat. Binatang ternakan ataupun binatang untuk jadikan kurban tidak cacat. Maknanya tidak cacat ialah dia tidak buta matanya. Kalau ada lembu itu buta matanya, tidak boleh jadikan ibadah kurban. Kemudian contoh putus ekornya, kan? Kita bawa sapi belum sampai ke sini ada orang ambil ekornya jadikan sop. Mana sudah ekor sapi ini? Maka tidak sah jadikan kurban, tuan-tuan. Kalau ada sapi tidak ada ekor. Lainlah kata para ulama, lahir-lahir dia memang tidak ada ekor, memang putut ekornya, itu lain cerita. Ini
Waktu dibeli ada ekor, belum sampai ke sini sudah habis ekornya. Rupanya dipotong awal-awal kan, ini tidak sah. Ataupun haiwan itu terlalu kurus kering. Sebab dia sakit, oleh kerana dia sakit maka dia kurus kering, maka pun tidak boleh juga. Ataupun kulitnya berkurap, berkudis. Kerana binatang korban yang kulitnya berkudis, berkurap itu badannya akan kurus kering ya. Begitu juga terpotong sebahagian telinganya. Telinga tiba-tiba terpotong sebahagian telinganya, yang ada isi itu terpotong. Tapi kata para ulama, kalau telinganya itu bukan terpotong tetapi dilubangkan, ada kan nampak kadang-kadang lembu di lubang telinga, itu boleh. Sebab kulitnya saja dilubangkan untuk dimasukkan apakah tali ke apakah, itu boleh. Cuma yang maksud ini yang terpotong, telinga sebelahnya cacat, terpotong, maka binatang yang begitu pun tidak sah untuk dijadikan kurban ya. Ataupun timpang kakinya. Kalau di jalan kakinya timpang, pun tidak boleh ya. Maka kalau begitu, ibadah kurban ini hendaklah kita mencari binatang yang betul-betul sehat. Semua sehat, badannya sehat. Yang terafdal, yang terbaik adalah badannya besar, gemuk, ya, bukan yang kurus kering. Yang terlalu kurus disebabkan penyakit pun tidak boleh. Sebab ini termasuk dalam hadis riwayat oleh Barra bin Azib daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya 4 perkara yang menyebabkan binatang kurban tidak sah untuk dikurbankan, yaitu yang jelas matanya buta sebelah, yang jelas sakitnya jelas kelihatan, yang jelas timpangnya, dan yang terlalu kurus, yang tidak berotak. Ada kadang binatang tu dia tidak, memang binatang tidak akal, tapi dia macam tidak siuman ya. Contoh, ada binatang sudah kurus kering tidak makan, dia macam melanggar orang ya, macam gila lah gitu, berpenyakit. Ini maksudnya penyakit yang zahir, yang jelas kelihatan. Adapun penyakit-penyakit yang di dalam yang kita tidak nampak, itu lain cerita. Yang maksudnya kata Nabi yang jelas kelihatan ya. Satu lagi, bilakah masa waktu ibadah kurban? Ini pun kadang-kadang orang tanya, jadi bilalah kita beribadah kurban ini? Waktunya bermula selepas terbit matahari hari raya haji, sekadar sempat menunaikan 2 rakaat sembahyang hari raya dan 2 khutbah. Kemudian berterusan waktunya hingga terbenam matahari pada akhir hari-hari tasyrik, yaitu 11, 12 dan 13. Artinya masa kita untuk menyembelih kurban itu adalah 4 hari. Yang pertama, selesai kita, kata ulama yang paling afdal, selesai orang itu menunaikan sembahyang sunat hari raya Idul Adha, kemudian selesai khatib membaca khutbah kedua, itu masa yang paling afdal, menyembelih ya. Dan sebelum 13 Zulhijjah hari tasyrik, sebelum masuk waktu maghrib. Kalau sudah masuk waktu maghrib 13 itu macam tadi petang 13, malam maghrib, maka sudah masuk 14, malam ke-14 itu sudah tidak boleh. Sebab dia 4 hari saja. Jadi orang bertanya, bolehkah orang menyembelih binatang kurban pada waktu malam? Pada waktu malam di masa yang 4 hari, yaitu 10, 11, 12 ataupun taruhlah 12 hari bulan, 12 Zulhijjah, tapi dia sembelih waktu malam. Adakah boleh atau tidak? Maka kata para ulama, hukumnya boleh, tapi makruh. Boleh tapi makruh. Disebabkan apa? Disebabkan yang pertama, ditakuti ketika kita menyembelih waktu malam itu, tukang sembelih itu tidak nampak dia punya batang leher ni kan, ada putus urat mari, urat halkum itu masih putus. Takut-takut nanti di malam hari tidak nampak walaupun ada lampu. Contoh, sebab itu makruh, bukan tidak boleh. Yang kedua, dikatakan makruh juga ialah keselamatan tukang penyembelih. Kan malam walaupun ada lampu, tiba-tiba contoh tengah-tengah disembelih, contohlah, ini contoh, mati listrik pula, mati karan, gelap. Kan dia harapkan lampu apa, tiang jalan tu, contohlah. Kalau dia macam siap dengan pusletnya ke apakah, okey. Tapi ini pakai lampu, tiba-tiba mati karan. Nah, mengamuk sapi itu atau lembu itu mengamuk, habis tukang sembelih. Ini pernah berlaku, meninggal tukang sembelih.
Sembelih waktu menjelang malam, sembelih putus dia punya tangan, tersentak sebab gelap, tidak nampak. Itu hukumnya makruh. Jadi paling bagus kita sembelih lembu ni pada waktu siang. Ataupun makruh juga sembelih binatang ternakan ini pada waktu asar, walaupun masih dibenarkan, iaitu 13 hari bulan, masih dibenarkan. Hari yang terakhir, hari Tasyrik, 13 hari bulan tu Zulhijjah, masih dibenarkan. Tapi dia sembelih waktu asar, makruh kata ulama, kerana ditakuti tidak sempat untuk apa? Untuk dia agih-agihkan kepada orang yang berhak diagihkan. Ataupun lepas asar baru dia panggil tukang sembelih, baru dipanggil orang-orang yang mencari lembu, tarik lembu kan. Jadi orang-orang pun datang, tiba-tiba mau disembelih, lembu hilang. Masuk sana lari, masuk dalam parit begini, sampailah waktu azan maghrib. Bila selesai waktu masuk waktu maghrib, maka tidak sudah sah menyembelih kurban ketika itu, kerana bukan sudah masa yang untuk berkurban. Kalau menyembelih juga, maka dianggap sembelihan biasa, bukan ibadah kurban. Dianggap sembelihan biasa saja. Ataupun dia sembelih ibadah kurban sebelum salat hari raya dan sebelum baca khutbah lagi. Contoh hari raya besok, hari ini sudah sembelih, pun sembelih itu okey, tapi sembelih itu cuma sembelihan biasa, bukan sembelihan ibadah kurban. Ya, okey, teruskan lagi. Jadi apa yang dibuat dengan kurban selepas disembelih? Selepas kita sembelih apa kita buat? Biasalah orang kata selepas sembelih disiat kulit gini kan? Itu biasa. Tapi dalam kitab ditulis sekiranya kurban itu wajib, sama ada dengan nazar ataupun ditentukan sebagaimana yang telah kita jelaskan tadi, maka tidak harus bagi orang yang melakukan kurban dan mereka yang dibawa tanggungannya memakan daging kurban tersebut. Ingat, daging orang yang bernazar, ibadah kurban wajib, sama ada dia menazar ataupun yang tadi jadi wajib tu, maka semua daging itu tidak harus dimakan. Ya, paham ya? Yang ini yang wajib saja, yang wajib. Adapun ibadah kurban yang sunat, sebab asal hukum ibadah kurban ini adalah sunat muakkad. Orang beribadah kurban yang sunat muakkad ni, maka daging kurban itu hendaklah dibagi pada 3 bahagian. Daging kurban itu hendaklah dibagi pada 3 bahagian. Contoh, kalau dia dapat daging kurban, dia dapat berkurban seekor kambing, contoh kambing, maka dibagi pada 3 bahagian. Yang pertama untuk 1/3 untuk dirinya sendiri, untuk yang tukang kurban tu, yang penama tu, 1/3. Kalau kita buat bulatan, buat 3 ruangan, 1 bahagian kita punya, 1 bahagian untuk fakir dan miskin. 1 bahagian lagi untuk siapa? 1 bahagian lagi dihadiahkan kepada orang-orang jiran-jiran kita di kawasan kita. Walaupun jiran kita itu orang kaya, boleh kata ulama. Walaupun jiran kita itu orang kaya, dermawan, boleh kita hadiahkan dia, ya, 1 ataupun sebahagian daripada ibadah kurban itu. Boleh faham ya? Macam semua tercengang. Kalau tidak faham, tanya saya nanti kita buat soal jawabnya. Okey. Sekiranya tadi saya sebut sudah, sekiranya kurban itu sunat, harus baginya makan mengikut kadar yang dikehendaki. Tetapi yang lebih afdal kata ulama, ini berdasarkan hadis Nabi, yang paling afdal kita ikut cara Nabi. Yang paling afdal, Nabi ketika dia berkorban, beribadah kurban, dia cuma ambil segenggam saja daging. Sesuai setapak kata ulama, setapak tangan di daging diambil, terutama dia kangen Nabi paling suka ambil bagian hati ini, dan setapak tangan yang lain itu semua diagihkan, dibagikan semua orang. Ini kalau ikut Nabi lah. Tapi kalau tidak mampu ikut Nabi, kalau begitu apa kayak makan anak beranak? Tidak adalah ni. Itu lain cerita. Ini kalau mau ikut Nabi. Nabi makan sekadarnya, setapak tangan diambil segenggam, lebih kurang 1 kilo Nabi ambil, yang lain tu bagi-bagi. Gitu ya. Jadi sunat dan adab-adab ibadat kurban. Ini sunat lagi, kita baca lagi. Inti sunat lah ya. Pertama, apabila masuk 10 Zulhijjah dan dia berazam melakukan ibadah kurban, dia disunatkan untuk tidak menghilangkan bulu ataupun memotong kuku. Ini pun bagus juga kita belajar. Apabila orang itu sudah berniat untuk beribadah kurban pada tahun itu, maka start 1 Zulhijjah.
mengatakan start 1 Zulhijjah hingga 10 Zulhijjah hingga masa penyembelihan disunatkan dia tidak memotong kuku, disunatkan dia tidak mencukur rambutnya, ya, disunatkan tidak memotong kuku dan tidak mencukur rambut. Start 1 Zulhijjah. Jadi orang bertanya, andai katalah orang tu tidak ikutlah, tetap dia potong kuku juga, tetap dia juga gunting rambut, apakah hukumnya? Hukumnya makruh. Tidak haram, tapi makruh. Tapi kalau kita mau mengutip pahala sunat, ini masanya. Karena Rasulullah dan para sahabat bila mereka beribadah kurban, start 1 Zulhijjah mereka tidak akan memotong kuku dan tidak akan menggunting rambut sampai masanya 10 Zulhijjah. Paham ya? Tetapi kalau contoh panjang sama kuku ni start, malu pula aku, tidak, tetap aku potong. Sebab itu bagus kita potong sebelum kita beribadah kurban. Contoh belum masuk 1 Zulhijjah, potonglah kuku, kan? Gunting rambut, kasih botak ke apa kan? Tapi kalau masuk 1 Zulhijjah, maka ada pantang larangnya, itu makruh kita memotong kuku dan mencukur rambut, ya. Yang kedua, disunatkan kepada orang yang berkurban menyembelih binatang kurbannya sendiri. Ini disunatkan. Yang paling baguslah. Paling bagus orang yang beribadah kurban itu yang sembelih kurban. Tapi kalau tidak mampu, contoh mabuk darah, kan? Mabuk darah, sembelih itu bukan lembu itu yang pingsan, dia yang pingsan. Bukan lembu yang mati, dia yang mati. Tidak menampak darah, kan? Tetapi yang bagus, kalau paling afdal lah, yang punya kurban itu menyembelih sendiri. Sekiranya dia tidak boleh melakukannya kerana uzur atau lain-lain, maka dia hendaklah hadir bersama menyaksikan penyembelihan itu. Sunat. Contoh kita ni tidak mampu menyembelih, kita wakilkan tukang sembelih, maka kita disunatkan hadir. Disunatkan kita hadir pada hari penyembelihan itu. Sebab ini diriwayatkan oleh hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Fatimah radhiyallahu anha meriwayatkan, dia kata, bangunlah kepada kurbanmu dan saksikanlah ia, kerana sesungguhnya dengan tertitisnya titisan darah yang pertama, maka akan diampunkan dosamu yang terdahulu. Jadi kalau kita melihat ibadah kurban yang nama kita tu, kita nampak penyembelih menyembelih, titisan itu tertitis, maka terhapus dosa kita yang terdahulu, terampun dosa kita yang terdahulu. Sebab itu kita disunatkan untuk mengikuti, ya. Kemudian kata Fatimah bertanya kepada Rasulullah, ini hadis ni, kata Fatimah kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, ini adalah untuk ahli bait sahajakah ataupun untuk kita dan untuk orang-orang Islam seluruhnya? Kata Fatimah, ya Rasulullah, ya, terampunnya dosa orang itu, adakah untuk kita si ahli bait ataupun untuk kaum muslimin di sini ataupun untuk umat Islam seluruhnya? Maka kata Nabi, bahkan untuk kita dan untuk orang-orang Islam seluruhnya, termasuk kita ni. Sebab itu disunatkan kita, kalau orang menyembelih ibadah kurban yang punya nama tu, yang ada kurban, disunatkan melihat setiap titisan darah itu terampun dosa kita yang terdahulu. Kemudian ada satu riwayat lain lagi, ni riwayat yang lain, barang siapa yang beribadah kurban, maka kurbannya itu besok di padang mahsyar akan menjadi kenderaannya. Orang beribadah kurban ni besok di padang mahsyar. Padang mahsyar ni kita berjalan, kita tidak ada kenderaan. Tidak ada kenderaan. Jalan jauh pula tu. Ya, tempat kita untuk berhimpun di padang mahsyar tu, setengah riwayat mengatakan yang orang saleh malaikat angkat dia, orang saleh. Ada yang malaikat angkat, ada yang menaiki kenderaan. Maka ulama mengatakan orang yang menaiki kenderaan itu adalah kenderaan akibat daripada beribadah kurban ketika dirinya dulu. Sebab itu sapi ataupun unta dibagi pada 7, maknanya 7 orang boleh naik. Kambing 1 orang boleh naik di padang mahsyar. Bagaimana bentuk lembu, unta ataupun kambing di padang mahsyar, wallahu alam, kita pun tidak tahu. Tapi begitulah ditulis di dalam kitab tentang ibadah kurban ini, ya. Okey. Kita nak bacakan sikit persoalan. Okey, ada orang tanya, jika dia dikumpul, jika contohlah pelajar-pelajar di sekolah universiti berkorban, dalam satu bilik tu ada 10 orang, masing-masing mengumpul duit untuk membeli satu bahagian kurban. Satu bahagian kurban 750. Sama lah macam tadi, ya. Contoh di masjid ni, ni masjidnya ada 2, 4, ada 7 orang, kan? Masing-masing kumpul duit untuk beli satu bahagian saja, sebab tidak mampu.
dinamakan pula untuk satu orang. Contoh saudara kasman kita dinamakan untuk dia. Jadi yang lain-lain tu macam mana? Hukumnya macam yang lain-lain tu. Yang bagi duit pada si kasman, kasman beli lembu satu bahagian. Jadi kata ulama, yang dapat pahala ibadah korban pada hari itu yang penama satu orang saja. Yang itu saudara kasman. Adapun yang lain-lain itu dia akan dapat pahala kerana bersedekah, beribadah untuk menyumbangkan si kasman dapat berkorban. Jadi bolehlah buat konsep tarik-tarikan. Tahun ini namanya tahun depan nama orang itu. Begitu. Kalau tidak mampu, ini kalau tidak mampulah. Tapi kalau mampulah ya bagus. Kalau tidak mampu susah, maka buat macam tarik-tarikan. Bergilir. Tahun ini giliranmu, tahun depan giliranku. Tapi kalau kita kira 700 ataupun 750 ringgit setahun sama dengan 2 ringgit saja. Kita kumpul setiap hari. Setiap hari masuk tabung 2 ringgit, 2 ringgit, 2 ringgit sampai genap setahun, sampai. Ya. Lebih kurang 700. Banyak lagi soal jawab tapi masa tidak sempat. Ada 2 minit lagi. Ada soalan? Lah satu soalan saja. Satu soalan. Okey. Bagaimana hukum bila kita buat ibadah korban di satu tempat diambil pula itu segala kadang-kadang istilahnya bekerja kadang-kadang diambil sedikit. Ya. Hukum ambil itu kaki, kepala. Okey. Alhamdulillah. Termasuk isinya lah. Okey. Ini banyak berlaku di masyarakat, tetapi ulama sudah sampaikan kepada kita apakah hukum, ya, apakah hukum bagi yang penyembelih dihadiahkan ataupun diupahkan. Apakah hukum membagi upah kepada penyembelih dan tukang lapah dengan daging kurban? Apa hukumnya? Penyembelih dan tukang lapah dengan daging kurban. Apa hukumnya? Kata ulama, muktamad ulama di kalangan mazhab Ahlussunnah, di kalangan mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali dan Hanafi, semua mengatakan hukumnya haram. Haram membagi upah kepada penyembelih dengan daging kurban. Maka ada hadisnya, iaitu Rasulullah menyuruh Sayyidina Ali untuk menyembelih kurban bagi pihak Rasulullah. Hadis yang telah diriwayatkan daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu an, yaitu Amarani Nabi sallallahu alaihi wasallam an aquma 'ala al-budni wa ala a'tini 'alayha shay'a fi jizaratiha. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah mengarahkan aku untuk melakukan sembelihan terhadap unta dan mengarahkan juga kepadaku agar tidak memberi daging daripadanya sebagai upah kepada penyembelih dan juga pelapahnya. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Manakala di dalam hadis riwayat Imam Muslim terdapat tambahan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu an yang mengatakan, kami memberikan kepada penyembelih dan pelapah upah daripada harta atau wang kami sendiri. Tetapi kata Rasulullah, jangan kamu bagi orang itu upah dengan daging kurban. Jadi dengan apa? Dengan duit kita sendiri. Maknanya, contoh, kita membagi si Ali untuk menyembelih kurban, jangan bagi upah dengan daging kurban, tapi bagi dia duit kita. Contoh, sekali sembelih RM50. Jangan pakai daging kurban, haram. Pakai duit kita. Jadi, apakah dia tidak dapat daging kurban? Dapat. Dia dapat daging kurban dengan niat sedekah sama dengan orang lain. Contoh, orang lain dapat 1 kilo, dia pun tukang sembelih dapat 1 kilo. Tidak boleh dia, tukang sembelih dapat bahagian-bahagian tertentu. Tidak boleh. Sebab hukumnya daging kurban itu haram dijadikan sebagai upah. Tetapi sebagai sedekah mesti sama dengan orang-orang yang lain. Kalau orang lain sedekahnya 1 kilo, maka dia pun 1 kilo. Dan upah kita bagi pada penyembelih, hendaklah upah menggunakan duit RM50 kah, ataupun 7 ekor lembu. Kan masing-masing di kalangan jemaah itu membagi kepada tukang sembelih RM50, 1 ekor RM50. Kalau 7 ekor, begitulah. Tetapi haram, muktamad semua ulama mengatakan haram membagi upah kepada penyembelih dan tukang lapah itu dengan daging kurban sebagai upah. Ya, ingat. Tetapi sebagai sedekah kita boleh. Sedekah sama dengan orang fakir miskin ataupun dengan jiran-jiran kita. Jiran-jiran kita bagi 1/2 kilo, kita pun bagi 1/2 kilo. Tidak boleh lebih. Kalau dia ambil lebih, maka hukumnya haram. Ya, ini muktamad. Semua ulama mengatakan begitu. Mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi semua mengatakan haram mengambil upah dengan daging kurban.
Tapi boleh bagi upah dengan duit dan lain-lain. Contoh, tidak ada duit, aku bagi kau ini handphone lah, kau sembelih sapi, aku bagi kau hadiah handphone, boleh juga. Kipas lah, ataupun motosikal ni kau ambil lah, boleh. Ataupun ni cincin, cincin ni kau jadi upah, contoh. Gitu ya. Jadi masa pun dah sampai. InsyaAllah minggu depan kita akan bahas tentang cara-cara menyembelih, cara-cara menyembelih ibadah korban dan hukum menyembelih. Sekian, wabihi wallahu alam. Yang benar itu datang daripada Allah SWT, dan yang salah dan silap itu datang dari kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf. Kita sudahi dengan doa tasbih kifarah dan suratul as. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.